Bam! Ya Allah, belakang aku kan bodoh. Oh, wow, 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 wow. Bro, it's not funny, no. Oh, ada kan? Alright. I'm watching. Oh, bah, bodoh haram. Ah, tu dia. Sunday guys, the name is Razor and today my friend we gonna play a game called Resident Evil Village Demo. Okay, ni bukan game full release tapi ini adalah demo daripada company Capcom iaitu Resident Evil Village yang latest punya game. Okay, so yeah, aku tak sabar. Ampa tahu lah aku ni jenis kalau keluar game baru atau game baru sekarang Resident Evil memang aku akan main. Sebab ampa pun nak aku main, aku nak main. So apa salahnya kita main sama-sama? Lain macam. Tapi tak apa. Mari kita start the game, tengok demo ni macam mana, menarik tak menarik. Nanti game yang akan datang full release ni adakah ia dapat ekspektasi aku, dia sampai tak, sampai tak dia punya feel tu. Tapi tak apa, sama-sama teruskan kita punya gameplay untuk hari ni. Okay, let's go start the game. Okay. Okay. Oh my god, seram weh. Apa tu? Maiden. Kita kat Maiden guys. Maiden belah mana ni guys? Aku nak beli baju raya ni. Tak tahulah raya tak tahun ni eh. Tapi tak apa. Okay. Weh, grafik dia mantap lah guys. Okay. Okay. Ni roti siapa ni? Jangan dia ambil potnya. Okay, jom. Examinen. Okay. Examine item. Sekejap tengok. Okay, so kita tengok macam mana nak baca? Okay. Alright. To whoever is trying to escape this place, I hope this note will be some of your assistance. You don't know me, but you will have to trust me if you want to survive. First, you need to get out of the cell, look around for the way, get on your hands and knees if you must. Then search for the thing you need to escape. It will be hidden where the least suspect, soaked in blood. Okay. Tu hint ke guys? Once you get out of the dungeon, you should find yourself in a room. The door there won't lead to salvation. The light will lead you down the right path. You might hit a dead end, but do not give up. Okay, there should be a way to... Okay, dia ajak kita macam mana nak kita nak belah pada tempat ni, okay? Okay, okay. So, dia ajak kita... Sorry. Okay, sekarang nak ikutkan kita sekarang ni dekat dungeon lagi, guys. Dekat penjara. Ni apa ni? Jamban. Aduh, kau orang berok sampai sekarang ni? Dekat jamban macam tu? Ada kot. Boleh keluar? Wih, gelap weh. Tak nampak. Ni nak pergi mana ni? Nak tunduk dekat apa ni? Silap. Tunduk dekat apa? Oh, okey. Tekan R3 ya. Unlock button. Ah, tu dia guys. Boleh mangkak. Boleh tunduk lagi ya? Oh, okey. Okay. Dia dah habis mangkak. Oh, dia slow-slow weh. Slow-slow. Hello? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Okay. Ya Allah, jam. Wih. Itu masalahnya kalau hampa tak flash jamban. Okay. Boleh? Oh. Alright. Kita lepas. Dan yeah. Ni nak pergi mana ni? Examine lagi. Examine medicine for keeping. Daripada ubat. Barang jadi guys. Ni barang jadi ni. Aduh, macam mana ni geng? Okay, kita teruskan perjalanan kita. Ha, nampak tu guys. Barang seksa ni. Allah, Allah. Bunyi apa tu? Oh, aku langgar ke? Ya Allah, aku macam nak ready dah nak caw ni. Aku ready nak caw ni. Ni bilik apa ni? Ada barang buat clue ke tak apa? Ni Allahuakbar. Ni mayat siapa pula ni? Ni boleh tak? Kepala siapa? Hantu tu weh. Ya Allah. Okay. Aku rasa aku tak mau masuk.
Kalau diberi apa tu, aku perlu cari apa? Pemotong besi ni kau. Macam biasa lah guys, game ni nak kita cari pula. Oh my god, siapa gila. Oh, nek. Ay, ada nenek pula sini guys. Okay, nenek apa ni? Help me brother. Help me. I think help me not you. I'm still alive. Okay, ni barang seksa guys. Ya Allah, aku rasa kan dia punya feeling ni macam feeling Resident Evil 4 tapi remake dia. Tapi yang ni lah, aku nak kata lagi advance lah. Ni penjara ke tempat seksa guys? Oh my god guys, ha, tengok tu. Game apa aku main ni? Resident Evil lah. Macam main game Assassin's Creed lah. Valhalla pula tu. Okay, tempat seksa. Ni apa? Boleh buka? Tak boleh. It's locked. Oh! Oh! Wow! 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 We ada orang ke weh? Aku takut. Assalamualaikum. Tak ada. Ya Allah, apa benda tadi tu jatuh guys? Eh? Tempat baru ke ni? Saya aku cakap belakang. Oh my Eh, ni bukan lah, ni tu tempat baru lah. Tapi dia jatuh. Oh, dia jatuh guys. Dia jatuh. Okay, aku ingat tempat lain. So kita boleh potong lah kan. Kita boleh potong dah kan belakang tu. Okay. Okay. aku okay, aku okay. Alah, apalah sangat. Aku dah tak mau main game ni dah. Weh, kalau full release. Kalau full release boleh ke aku main ni? Ya Allah. Demo ni pun rasa lemah lutui. Lemah sakit lutui. Okay, tengok exam apa. Oh, tadi check out. Apa tu? Lockpick. Oh, aku ingat kunci. So sebenarnya kita kena pick lock benda tu lah. Okay, so kita datang dah. Ada lagi eh benda yang kita perlu potong? Ni tak perlu. Ni tak perlu. Ya Allah, belakang aku ke bodoh. Oh, wow, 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 wow. Okay, okay, it's not funny, it's not funny, bro, it's not funny, bro. Bro, it's not funny, no. Cepat. Hah? Tekanlah bongok. Okay, okay, okay. Ciao, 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 bro. Bye, sucker noobs. Wih, tempat pun ni, guys. Wih, cantik, wih. Dah macam game God of War. Eh, wih, macam God of War. Okay. Cantik. Gelap, gelap tapi still cantik. Ni tempat apa ni? Ni arak ke darah ni? Tak payah ambil tahu lah Riza. Jalanlah ke hadapan. Apa tu? Ada orang kena. Okay. Hei! Bongok lah aku. Aku nak mampus lah kalau macam ni. Jump scare setiap saat. Mangkap tu lah. Baik aku jump je. Lompat. Kan? Tak payahlah nak scare sangat kan? Boleh keluar? Hang pun satu Reza. Hang nak keluar tempat yang orang jahat tadi terbelah. Hang sempoi ke tak sempoi? Baik apa tahu balik duduk sana mereput. Eh macam Reza. Marah kok. Marah lagi lah. Orang ni ada apa? Tak ada apa. Tak ada apa. Eh boleh open? Okay. Barang apa kita dapat? Bukan barang buai. Bukan barang tapi jalan. Okay. Game ni aku suka sebab apa dah. Dia walaupun kita nampak bilik tu macam tak ada jalan nak keluar, tapi kalau apa perhati elok-elok ada tu. Okay. Bawah ni ada apa? Ha? Di mana ni? Tak ada jalan? Tak ada tekan ke? Oh! Siapa buka lampu tu? Buka pintu tu? Eh? Batu? Oi!
Wei, game aku main game ni, aku main game Uncharted ke apa ni? Tomb Raider ke Uncharted 4 ke? Ha? Huh? Hello? Eh, takut. Apa ni? It was my first day working at the castle today. I was not shook to this to see the master of the house were all women. The mistress and her daughter were very... Oh, semua perempuan kan? It was a quite peculiar. Okay. It's been too... Wait. Since I start working at the castle and I'm a little afraid. So, yang kerja ni, yang bagi surat ni adalah seorang mangsa. Tak tahu dia hidup ke tak lagi. Tapi dia seorang yang perempuan dan mangsa kepada castle. Ni dia start kerja kat situ. Okay. And then another maid, Adele, made a mistake and missed Daniel slash her face. God damn! At the night, I can hear wailing as if ghosts roam the halls. Okay. Aku rasa nak baca piece tadi tu, pause eh. Takut sangat. Aku takut kalau aku baca benda-benda pada langit ni, aku pernah. Aku nak tengok belakang aku. Ambil mesti macam tu juga kan. Dah lah, aku pakai headset ni, surround sound system. Kalau dia kat atas, aku tengok macam ni. Kalau tengok belakang, aku tengok macam tu. Ni ke kat mana ni? Dah sampai dah ke? Bunyi ayak menitik je, guys. Oh, cantik ni. Kita sampai kat mana ni? Okay. Okay. Oh, wow, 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 wow. Apa benda gila? Aku jumpa necklace. Necklace nak buat apa? Wey. Okay. Tak ada apa. Boleh keluar. Aku terkejut. Aku ingat orang buka pintu kat aku tadi. Ya Allah, padahal memang. Kena buka bubat lah tangan macam tu. Seram gila. Aku ingat hantu mana buka untuk aku tadi. Wey. Tempat ni agak gelap dan gloomy ya guys. Boleh masuk ni? Boleh lah. Asyik baik tak boleh. Aku suka kalau pintu tak boleh masuk. Yang jenis mas. Depan aku nampak tu kan. Macam marah lain macam dia tu. Boleh kan tak apa. Ada orang kau. Okay. Ni demo pun dah seram. Okay. One A is just... Nak cari mata pulak. Dia kan cakap kat aku kena bunuh orang. Untuk cari mata. Mangkak di ubi. Ya, aku nampak bilik belakang tu lah. Try check lah. Boleh buka? Tak boleh, tapi you know something over there, you know. Ish, loh. Pintu tu tak boleh masuk pula. Kalau dia bagi weapon sedap ke, tapi demo dah bagi kau weapon. I don't know, man. takut. Aku batuk pun, guys. Aku batuk, dia gelak. Okay, dia menang lah. Aku batal balik. Dia batuk. Ya Allah, aku tak boleh lah bunyi nyanyi. Ya Allah, paranoid bodoh. Dengan orang lari lah, dengan orang tak lari lah. Okay. Steady. Oh yo, pintu tak buka. Eh, aku rasa aku nak caw. Aku ni siapa sekarang ni? Aku seorang laki ke seorang perempuan ni? Dia tak abang. Tapi aku suka. Ni dapur eh. Very nice. Tapi dia tak bagi flashlight. Susah kok. Apa ni? Tak ada. Okay. Boleh buka? Tak boleh. Kita tengok makanan apa kita dapat hari ni. Oh, minuman. Boleh check. Okay. Ada apa? Macam mana ni? Ha? Ada apa? Okay. Alright. Kita ada mata, so kita boleh naik pintu atas tu kan. Oi, siapa naik atas bodoh? Ha? Siapa naik atas ni? Yo.
Yo, it's not funny, bro. It's not freaking funny, bro. My god. Tak lawak, weh. Kalau nak lawak, pi Maharaja lawak mega ke apa, weh. Tak payah main ni lah. Tak payah main ni lah. Sini, orang nak selamat keluar. Aku baru jumpa mata tadi kat cincin. Trauma dah. Jadi ha, jangan kacau aku. Adakah dia tu? Okay, dia dah hilang. Dia dah hilang. Okay, kita mata. Eh, tak boleh. What? Kenapa? Ui. Oh, ui, macam Resident Evil tu 7 ke 6. Yang aku pernah main tu dululah. Dia kena buat, dia kena inspect dulu baru kita macam baru boleh bawa keluar. Okay, okay. So kita kena examine. Pasang. You unlock it. Let's go. Guys, let's go. Eh. Nak patah balik buat apa? Dah letak mesti. Buka kan. Ni bilik apa? Bilik arak. Bilik arak nak masuk kena sayang mata lu. Apa benda guys? Pening lah mereka kan setiap kali ke cuy. Contoh, cuba bayang kan. Okay, dia dah habis minum air arak apa, tutup pintu, dia ambil biji mata, letak kat cincin, pergi kat dapur, letak dalam cawan. Okay, lepas tu kalau aku nak masuk balik, pergi kat dapur, ambil cawan, ambil mata, pergi naik tel, buka cabut cincin, masuk balik. Apa benda ni? Logik tak logik? Tak hantar puzzle ni untuk aku atau untuk mereka, aku tak tahulah. Open, tak ada apa. Tak ada. The winemaker technique of castle. Oh, aku dah cakap guys. Dia cakap, dia tempat buat arak. Tempat buat arak. Okay, courtyard key. Oh, guys, kita boleh caw tu. Oh, bawah ni ada apa lagi? Ada lagi. Oh, tak ada apa dah. Tak apa, caw lu. Courtyard key kat bawah lah kan. Alright. I'm watching you. Oh, bab bodoh haram. Tu dia. Jangan melata aku lagi power daripada punya ni tau. Belakang tu awal. Kat mana? Oi! Bodoh! Ya Allah, aku nak lari bodoh haram. Bodoh. Aduh. Aku mati ke? Tak mati. Okay. Jangan ligan aku bodoh. Aku dah cakap dah. Cepatlah tekan. Pusinglah cepat bodoh. Cepatlah bodoh. Mana bodoh haram ah. Lama ada lagi. So we finally meet. Oi. Dia ni ke maiden? Kau satu raiden. Eh guys, aku. Okay, tak apa. Dan tu boss, kita jumpa boss kan. Okay, pre-order Resident Evil Village. Press triangle to access the store. Okay guys, dia punya demo. Aku rasa aku lemah lah guys nak pergi Resident Evil. Tapi tak apa, untuk hampa aku akan usaha untuk main game ni dan habiskan macam seperti dulu. Okay, ingat tak aku main game Resident Evil 7 yang... Yalah, Resident Evil 7 pula kan. Yang biohazard tu. Aduh, kenangan kan. Masa tu tak pakai green screen. Sekarang ni dah pakai green screen. PC dah power. Grafik pun boleh set ke high. Sebab dulu grafik pun tak power. Kan? Sekarang ni dah power. Dah cukup. Kita macam secukup rasa. Mic pun dah sedap. Apa boleh dengar suara aku sampai lena. Sampai radio kan. Jadi... jadi kepada siapa yang tak sabar nak tengok aku main gameplay Resident Evil Village yang akan datang dalam tak lama lagi. Tahun ni lah yang risau, tahun ni. Tak tahulah bulan berapa aku lupa. Jadi kalau aku suka video ni, jangan lupa like, komen dan bila pun dapat tentang video ni. 3K like untuk apa nak aku main game ni bila game ni dah full release. Okay, so support apa daripada support daripada apa amat aku hargai. Dan memang come on guys, apa mesti apa nak tengok aku main game ni lah. So aku cakap Melayu kot. Lagilah apa faham pada apa tengok masalah. Jadi and I see you dudes in the next video. Bye.